Saya Cikgu Zulkifli bin Abdullah dari SMKA Dato' Haji Abbas. Saya merupakan guru kimia. Pada hari ini, saya mengajar tapak eksperimen yang bertajuk mengkaji kesan logam lain ke atas pengaratan pakusi. Murid-murid, saya akan tunjukkan satu perkara ataupun objek yang pernah anda lihat dalam hidup anda, iaitu bekas ini. Anda pernah nampak bekas ni? Apakah bekas ini? Tin aluminium yang digunakan untuk mengisi susu. Bagus. Ini adalah tin yang asal. Dan sekarang dia telah menjadi sebegini. Apakah yang telah berlaku pada tin ini? Dia telah mengalami pengaratan. Okey, bagus. Sekarang, cuba lihat pada gambar yang cikgu tunjukkan di sini. Murid-murid, apakah gambar itu? Farah, silakan. Kereta, cikgu. Kereta. Okey, bagus. Apakah yang telah berlaku pada kereta ini? Hafizi, silakan. Kereta rosak, cikgu. Kereta ini rosak. Okey, duduk. Siapa boleh bantu? Kereta itu telah berlaku pengaratan, cikgu. Telah berlaku pengaratan pada kereta ini. Okey, bagus. Jadi, selain daripada kereta dan tin yang saya tunjukkan, sebenarnya pengaratan dia boleh berlaku kepada semua objek yang dibuat daripada besi. Contohnya, seperti kapal ini. Okey, kereta kebal, kuali dan juga atap zinc pada rumah. Adakah anda pernah belajar tentang pengaratan? Bagus. Sebenarnya anda telah belajar pengaratan ini semasa di tahun 6 dan telah disambung pelajaran itu di tingkatan 1 dalam tajuk udara di sekeliling kita. Apakah syarat-syarat untuk membolehkan pengaratan berlaku? Hidayah, silakan. Mesti ada air, cikgu. Selain daripada air, apa lagi bahan yang diperlukan untuk berlakunya pengaratan? Imran, silakan. Mesti ada udara, cikgu. Udara. Bagus. Udara atau oksigen. Okey. Baiklah. Saya nak tanya pada semua murid, adakah proses pengaratan ini boleh dikawal? Boleh. Boleh. Memang boleh dikawal. Apakah contoh-contoh cara bagaimana pengaratan besi ini dikawal? Mahirah, silakan. Menyadurkannya, cikgu. Menyadurkan. Contohnya seperti tin yang ditunjukkan tadi. Okey, kemudian selain daripada menyadur, Ashraf? Sapu dengan minyak, cikgu. Bagus. Selain daripada itu, Adawiyah, silakan. Mengecat, cikgu. Okey, bagus. Nampaknya anda telah memahami apa itu pengaratan. Cuba dengar pada pernyataan saya ini. Okey, sila dengar dengan teliti. Adakah anda percaya bahawa pengaratan besi boleh dikawal dengan cara menyentuhkan besi itu dengan satu logam lain? Siapa yang percaya pada pernyataan ini, sila angkat tangan. Okey. Siapa yang tidak percaya, sila angkat tangan. Maknanya, kita ada dua pendapat. Untuk membuktikan pendapat ini, maka pada hari ini kita akan menjalankan eksperimen untuk mengkaji kesan logam lain ke atas pengaratan paku besi. Dalam eksperimen ini, kita harap pelajar-pelajar akan memperolehi pengetahuan, pemahaman dan juga aplikasi melalui inquiry penemuan. Sekarang saya akan edarkan satu lampiran sebagai panduan untuk menjalankan eksperimen ini. Setiap pelajar sila ambil satu lampiran ini dan sila baca dengan teliti. Ketua kumpulan sila agihkan tugasan kepada ahli-ahli kumpulan untuk menjalankan eksperimen ini.
Sila baca lampiran yang diberikan itu. Okey, silakan. Ambil lebih lah apa. Ambil lebih lah apa nak salah. Okey, kumpulan B, silakan. Okey, bila awak nak tuang dalam. Okey, berikutnya kumpulan C, silakan. Berikutnya ialah kumpulan D. Silakan. Kalau tidur lagi dia. Ambil lebih sikit apa. Tak salah. Anda telah membaca lampiran yang telah saya edarkan tadi dengan teliti? Ya. Adakah anda telah bersedia untuk melakukan eksperimen ini? Ya. Okay. Bagus. Sila mulakan eksperimen anda. Masa 30 minit untuk lakukan eksperimen telah berlalu. Adakah kumpulan yang belum menyiapkan eksperimen? Sila angkat tangan. Okey, bagus. Tahniah, anda telah berjaya menjalankan eksperimen ini dalam masa yang saya tetapkan. Aktiviti hari ini tidak berakhir pada hari ini, di mana keputusannya akan diperolehi pada esok hari. Walau bagaimanapun, saya minta ketua kumpulan, sila bawa peralatan eksperimen anda ni ke meja sebelah tepi untuk disimpan. Manakala alat radas yang tidak digunakan, ahli kumpulan lain sila hantar ke tempat asalnya. Selepas eksperimen ni dijalankan selama 24 jam, murid-murid sepatutnya memperolehi keputusan yang betul dan daripada keputusan itulah nanti murid-murid akan dapat membuat kesimpulan dan juga dia akan memperolehi maklumat.
logam manakah yang boleh mempercepatkan pengaratan paku besi dan logam mana yang boleh mengawal pengaratan paku besi secara sendiri. Okey, murid-murid. Dalam eksperimen tadi, kita telah menggunakan 5 jenis logam. Kita telah menggunakan 5 jenis logam. Dan logam-logam ini sebenarnya anda telah jumpai atau temuinya dalam siri elektrokimia. Adakah anda telah menghafal siri elektrokimia? Ya. Bagus. Okey. Ada tak di kalangan anda ini yang secara sukarela menulis siri elektrokimia di papan hitam? Farida, silakan. Sila semak sama ada apa yang rakan anda tulis itu betul atau tidak. Okey. Terima kasih. Sila perhatikan pada siri elektrokimia yang telah ditulis oleh rakan anda tadi. Adakah siri elektrokimia ini betul? Betul. Bagus. Okey. Dalam eksperimen tadi, kita telah menggunakan ferum, iaitu dalam bentuk paku besi. Selain daripada ferum, ada 4 lagi logam lain yang kita gunakan. Bolehkah anda nyatakan logam-logam yang berada di atas ferum dalam siri elektrokimia? Akil, silakan. Magnesium dan zinc, cikgu. Magnesium dan zinc. Betul. Bagus. Duduk. Apakah logam-logam yang berada di bawah ferum dalam siri elektrokimia? Aini, silakan. Cuprum dan stannum, cikgu. Cuprum dan stannum. Okey, bagus. Jadi, jika kita perhatikan, eksperimen ini sebenarnya untuk mengkaji kesan logam lain ke atas pengaratan paku besi. Ada logam yang berada di atas daripada ferum dalam siri elektrokimia. Dan ada logam yang kita gunakan itu berada di bawah ferum dalam siri elektrokimia. Adakah kedudukan logam-logam ini boleh mempengaruhi kadar pengaratan paku besi kita? Boleh, bagus. Okey, jadi untuk membuktikan kenyataan ini, kita akan tengok keputusannya, keputusan eksperimen anda ni pada pelajaran berikutnya pada esok hari. Jadi jangan lupa pada esok hari, pada waktu yang ketiga dan keempat, sila datang ke makmal untuk mendapatkan keputusan bagi eksperimen yang telah kita jalankan. Maka kelas kita berakhir di sini. Azwan, silakan. Terima kasih, cikgu. Sama-sama, duduk.